Okay, Bismillahirrahmanirrahim. So hari ni, soalan ni saya nak share video berkenaan dengan solution, example dan solution bagi friction yang berkaitan dengan work and energy question lah. Okay, so boleh baca soalan tu based on figure below. If the motor in exert constant force of 5 newton on the cable, so daya pada cable ni 500 newton. Determine the velocity of the 40 kg crate when it travel S equal to 20 meter up the plane starting from rise using principle of work and energy equation. Okay, so nak tahu berapa nilai velocity. Velocity sama dengan berapa untuk naikkan crate ni lah sebanyak 20 meter, pada jarak 20 meter. Okay, so dengan daya diberi 500 newton, daya kabel ni 500 newton. Okay, menggunakan kaedah work and energy equation lah. The coefficient of kinetic friction between, dia bagi mu k sama dengan 0.4 lah. So, find velocity berapa. So, given, diberi P sama dengan 500 newton. Lagi M sama dengan 40 kg, S 20 meter, V naught 90 sebab from rest, kemudian mu dia bagi 0.4. Okey, lagi apa lagi yang diberi? Apa lagi? Tak ada. Ha, itu saja. Okey, so untuk kes yang ni selain daripada dia adalah work and energy. So kalau tengok kat situ gambar rajah tu, dia adalah inclined plane lah, iaitu strata condong. Jadi kat sini saya nak ajar juga macam mana nak lukis free body diagram kalau melibatkan strata condong. Okey, so solution macam biasa, first kali kita akan lukis dia punya free body diagram. Okey, so ikutkan, kalau ikutkan MG macam biasa jatuh ke bawah lah. Okey, so RN naik atas. Okay, daya P 500 newton tu. Kemudian daya yang lawan dia adalah friction force lah. Okay, so kalau ikutkan yang ni, analisis kena condong jugalah. Okay, condong pada pasi X, condong pada pasi Y. Okay, so kat bawah ni kena ada satu lagi MG. Okay, so kat sini theta lah. Theta 30 lah. Kat sini 30. So theta pun 30. Okay, kat sini MG cos 30 lah. Okey. Tapi untuk lebih mudahkan kita punya analisis, saya nak rotate. Saya rotate kan gambar rajah ni jadi tegak saja. Okey. So kat bawah ni saya lukis dia tegak. Okey, saya straightkan dia. Saya pusingkan gambar rajah. Saya pusingkan. So saya straightkan dia. So kita akan dapat gambar macam ni lah. Okay, lebih mudah untuk kita analisis lah. Okay, kemudian label. So 500 atas RN. Ke kiri kita ada friction force sama dengan mu RN. So sama dengan 0.4 RN friction force. Okay, cuma beza kat sini lah. Bawah ni, kat sini adalah MG cos 30. Okay. So MG tu sengit sikit lah. Okay. 30 darjah lah. Okay. Mana dapat 30 darjah tu, kita ikut SATA. Okay. Kemudian kita tahu dia bergerak S sebanyak 20 meter. Okay. Itu sahaja. Okay. Itu sahaja yang kita ada. Okay. Selesai kita punya free body diagram. Okay. Step yang seterusnya kita nak guna equation lah. First kali equation of motion lah. Okay, sebab nak cari nak guna principle work and energy, kita perlukan sorry, tak nampak eh, tukar pen sikit. Okay, work net sama dengan T2 tolak T1. Okay, di mana work net ni antara force yang kita ada. Kita ada force 500. Okay, force 500 yang bergerak ke arah distance tu. Okay, kemudian kita ada friction force. Okay, dan kita ada
MG lah. Work untuk MG lah. Okay, work MG. Sekejap eh. Okay, work MG. Okay, tak complete lagi kan segitiga kita tu kan. So, yang ni MG sin 30 lah. Okay, jadi yang ni pun termasuk sekali dalam work energy. Okay, yang ada pada pasi X. Okay. Satu, dua, tiga lah. Yang lain tak diambil kira lah sebab dia adalah pada pasi Y. Okay, so kita kena ada work pada 500 sama dengan, saya kira terus eh, force darab distance. So, 500 darab 20. So, kita ada first kali 10,000. Okay, joule. Okay, unit untuk kerja joule lah. Okay, kemudian kita ada work untuk friction force di mana 0.4 Rn darab distance 20. Okay, kat sini Rn tu kena carilah. Okay, Rn tu kena cari. So, nak cari Rn, kita guna equation of motion lah. Equation of motion lah. Okay, di mana kita nak cari Rn melibatkan Rn, Rn ni melibatkan paksi Y. Jadi, kita guna paksi Y lah. Jumlah Fy ke atas positif sama dengan kosong. Sorry, bukan kosong. Sama dengan MAY. Okay, so kat sini kat atas kita ada Rn tolak MG cos 30 sama dengan 40 darab kosong lah sebab dia gerak pada pasti X. So, Rn sama dengan MG 40 darab 9.81 cos 30. So, kita akan dapat Rn sama dengan 339.828 Newton. Okay. Rn. So, friction force kita akan dapat friction force sama dengan 0.4 darab 339.828. So, friction force awak akan dapat 135.931 Newton lah. Okay. So, ganti kan? So, kat sini saya ganti kan? Ataupun yang ni friction force. Sama lah. So, kat sini akan dapat 135.931 darab 20 lah. Okay. So, kat sini bila kita kan kalkulator awak akan dapat arrow-nya ke kiri eh. So, bila ke kiri negatif lah. So, negatif 3924 joule. Okay, ini joule. Ini joule lah. Okay. So, itu untuk work bagi friction force. Satu lagi, kita kena cari work bagi MG tadi. Okay. Work MG sin 30. Okay. So, nak kira MG sin 30 ni sama dengan MG. MG sin 30 darab 20. So, sama dengan 40 darab 9.81 sin 30 darab 20. So, bila awak tekan kalkulator, awak akan dapat nilai dia negatif. Ni pun sama negatif eh, sebab dia arrow ke belakang. Negatif 3924 joule. Okay. So, yang ni yang 39. Sorry. Yang atas ni tadi bukan. Silap. Okay. Atas ni dapat negatif 2718.624 joule lah. Okay. So, bila dah ada work ni, tadi cakap nak work net kan? Sini work net. Okay. Lama. Sorry. Okay, work net. Jadi macam mana nak dapatkan work net, kena work total lah. Tambahkan lah. Okay, work net. Bila melibatkan work net, kita kena tambahkan lah.
Okay. So, ketiga, solution untuk ketiga tu. Yang ni ketiga lah ni. Okay. Ketiga ni, guna prinsipal lah. Prinsipal work and energy lah. Okay, saya nak cari word net. So, word net awak boleh kira total lah. Sama dengan work 500 tambah work friction force tambah work mg sin 30 tadi lah. Okay, so kita ada 10,000 tolak 2718.624 tolak 3924. Tolak tu sebab dia negatif tadi, eh, arah negatif. Okay, kalau positif tambahlah. So dapat sama dengan 3357.376. Okay, lepas dapat word net ni, baru kita masukkan dia dalam rumus total tu lah. Okay, so kat sini word net sama dengan T2 tolak T1. So 3357.376 setengah MV not kuasa 2 tolak setengah, sorry, MV kan not eh, MV 2 kan, T2 kan, so kita guna 2 lah, V2 tolak setengah MV 1 kuasa 2. So MV 1 tadi dia cakap from rest, so bila from rest kosong lah, ni kosong lah, boleh potong lah. Okay, so akhir sekali awak akan dapat 3357.376 sama dengan setengah 40 darab V kuasa 2. So selesaikan, so awak akan dapat V sama dengan 12.956 meter per second. Okay, selesai. Okay, so ini adalah contoh bagi nak cari guna principle work and energy. Okay, kalau ikutkan nak cari velocity ni, kalau kita guna kinematic equation pun boleh juga. Tapi disebabkan soalan nak, soalan minta guna principle of work and energy ni, kena gunalah. Kena gunalah, wajib gunalah. Okay, sekian saja untuk pengisian kali ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.